bagaikan pasir-pasir yang berterbangan. Walaupun dia tu gunung, tapi saat mana Allah goncang, sampai peringkat berterbangan gunung-gunung tadi. Saat mana berlakunya kiamat. Wa taral arda barizah, dan kamu dapat melihat bumi itu menjadi datar saja. Sama je bumi. Manakala bukit-bukit yang pasak bumi ni, gunung-gunung yang pasak bumi ni, semua berterbangan. Allahu Akbar. Langit itu jadi merah. Merah pekat macam bunga mawar yang warna merah tersebut. Kadihan, dan pula penuh dengan minyak. Gemelik di saat mana nak berlakunya kiamat. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair, amma ba'd. Pertamanya para penonton dan sahabat-sahabat sekalian, kita masih lagi dalam membicarakan tentang mengenai satu tajuk yang besar yang perlu kita lalui dalam kehidupan kita ini, iaitu tajuk yang disebut dengan hari kiamat, yang kita diajar supaya kita imani dan kita yakini dalam hidup kita ini bahawa akan berlakunya kiamat pada diri kita ataupun pada alam ini. Kiamat ini merupakan hari penutup kepada perjalanan hidup kita di dunia dan penutup pada perjalanan hidup alam ini sendiri. Akan berlakukah masa tersebut? Ia akan berlaku. Dalam hidup kita, sama ada kita akan hidup di saat mana dinamakan dengan hari kiamat yang besar, ataupun hari kiamat saat mana kita dekat nak ditutup untuk diri kita sendiri. Yang ni dalam perbincangan kita panjang. Sepanjang dalam tempoh yang kita di kuarantinkan ini ataupun kita dalam PKP ini, kita masih lagi membicarakan tentang tajuk sebegini. Tajuk ini dengan tujuan untuk kita akan tanya, kenapa kita kena belajar tajuk sebegini, Ustaz? Ataupun dalam bab-bab yang sebegini. Jawabnya kerana kita ni diajar supaya bersiap sedia untuk perjalanan pada satu masa yang kita akan lalui dalam hidup kita, iaitu alam barzah ataupun alam mahsyar, yang kita akan sampai seketika sahaja lagi dalam kehidupan kita. Para penonton dan sahabat-sahabat sekalian, kali ini kita sampai pada berbicara tentang mengenai bagaimana keadaan bumi ataupun keadaan gunung ataupun keadaan lautan ataupun keadaan langit saat berlakunya hari kiamat. Hari yang disebut dengan hari penutup ini, maka Allah akan jadikan suasana di sekitar kita ini satu suasana yang luar biasa. Bukannya biasa-biasa. Hari ini kadang-kadang kita tengok pada bumi, biasa saja kita tengok. Kadang-kadang kita tengok pada gunung, kita tengok macam biasa saja gunung itu. Demikian juga lautan, orang bergambar dengan lautan yang menggelombangkan air. Demikian juga orang pandang pada langit. Saat mana langit membiru, kita tengok bagaimana indahnya awan-awan, gumpalan awan-awan yang berada di atas sana. Tetapi pada saat mana berlakunya hari kiamat, dia tak jadi sama lagi keadaan itu. Bahkan dia ada keadaan yang berbeza-beza yang digambarkan oleh Allah di dalam Al-Quran Karim. Allah cerita saat mana bumi, ketika mana kiamat. Ini satu keadaan. Bila berlakunya hari kiamat, sendi-sendi bumi ini akan mula bergoncangan dan tidak akan berkekalan. Bumi yang kita akan berada ni akan kehilangan keindahan dan segala suasana bumi ini akan tidak lagi sama dengan keadaan-keadaan biasa. Air-air sungai dan lautan serta bumi ini semua dalam keadaan yang berbeza. Allah Subhanahu Wa Taala sebut cerita tentang bumi saja. Saat mana berlaku kiamat, Allah Subhanahu Wa Taala sebut idza waqa'atil waqi'ah. Ketika mana berlakunya hari yang disebut dengan waqi'ah, hari yang betul-betul akan terjadi. Apa dia? Laisa liwaq'atiha kadzibah. Hari yang berlaku tersebut tidak ada seorang pun yang berani mendustakan hari itu. Khafidatur rafi'ah, di mana akan terjadi satu golongan manusia yang ditinggikan, merendahkan satu golongan
dan Allah akan jadikan dalam keadaan khafidatur rafi'ah, di mana merendahkan satu golongan dan meninggikan golongan yang lain. Allah Subhanahu Wa Taala jadikan demikian. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala sebut, idza rujjatil ardu rajja, ketika mana bumi mula digoncangkan segoncang-goncangnya di saat mana berlakunya hari kiamat. Demikian juga dalam ayat yang lain Allah Subhanahu Wa Taala sebut keadaan bumi saat mana berlakunya kiamat. Dalam surah Al-Haqqah ayat 13 hingga ayat 15. Fa iza nufiqa fis-sur nafkhatun wahidah. Ketika mana ditiup sangkakala kali yang pertama. Bila tiup, sekali tiupan itu, wa humilatil ardu wal jibal. Di waktu itu akan terangkatlah bumi dan gunung-gunung, lalu dalam keadaan fadukkata dukkatan wahidah. Fadukkata dakkatan wahidah. Maka lalu dalam keadaan dilenturkan keduanya sekali lentur saja. Sekali berantakan, kum sekali tersebut, fayauma idzin waqa'atil waqi'ah. Maka hari itu benarlah terjadi yang disebut dengan hari kiamat. Ini ayat yang Allah Subhanahu Wa Taala cerita tentang mengenai bumi. Dalam surah Al-Muzammil ayat yang ke-14 Allah cerita tentang mengenai suasana hari kiamat itu, yauma tarjuful ardu wal jibalu wa kanatil jibalu kasiban mahila. Pada hari bumi dan gunung-gunung bergoncangan. Waktu mana bumi ini Allah goncang segoncang-goncang, kemudian wal jibalu dan juga gunung-gunung, bukit-bukit dan juga tempat-tempat yang tinggi itu dalam keadaan wa kanatil jibalu kasiban mahila, dan menjadi gunung-gunung itu tumpukan-tumpukan pasir yang berterbangan. Bagaikan pasir-pasir yang berterbangan. Walaupun dia tu gunung, tapi saat mana Allah goncang, sampai peringkat berterbangan gunung-gunung tadi. Saat mana berlakunya kiamat. Dalam surah Al-Fajr, Allah cerita lagi ayat yang ke-21, kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka. Jangan begitu katanya Allah. Apabila bumi digoncang segoncang-goncangnya, dukkatan, kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka. Allah goyang tu segoyang-goyang, goyang. Goyang tu dalam keadaan digoncang berturut-turut goncangan, tak berhenti-berhenti, goncang sungguh. Bumi ini bila kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka. Ini keadaan bumi. Waktu mana berlakunya kiamat, saat mana berlakunya kiamat, Allah goncang segoncang-goncangnya. Dalam surah Al-Zalzalah Allah Subhanahu Wa Taala sebut, idza zulzilatil ardu zilzalaha. Ketika mana Allah goncangkan bumi ini segoncang-goncangnya. Allah mula goncangkan bumi ini segoncang-goncangnya. Wa akhrajatil ardu athqalaha. Lalu dikeluarkan segala beban berat yang dikandung dalam bumi ini, dan dalam keadaan segala kandungan-kandungan berat dalam bumi ini terkeluar semua. Emas, perak. Benda-benda yang dalam bumi ini Allah keluarkan melimpah keluar atas muka bumi ini. Wa qala al-insanu ma laha. Lalu tiba-tiba manusia ni akan sibuk bertanya, apa benda yang berlaku ni? Mengapa bumi ni terjadi sebegini? Malaha. Macam orang kita tengok ikan-ikan melompat ke darat. Misal contohnya. Bila ikan melompat ke darat, orang akan tanya, ni apa yang berlaku ni? Kadang-kadang hujan batu yang turun daripada langit. Turun belum jatuh besar-besar hujan batu. Manusia akan tanya, malaha. Benda apa ni? Benda apa? Demikian juga tiba-tiba bumi ini dia keluarkan wa akhrajatil ardu athqalaha. Segala benda yang berat dalam bumi itu keluar, melimpah, naik ke atas. Kemudian masing-masing tanya, wa qala al insanu ma laha. Benda apa yang sedang terjadi ni? Yauma idzin tuhaddisu akhbaraha. Lalu kedengaran masing-masing dengar suara bumi itu mula menceritakan beritanya. Kerana apa dia? Bi anna rabbaka awha laha. Sesungguhnya Allah telah memerintahkan pada bumi ini apa yang sepatutnya dilakukan di saat yang berlaku sedemikian rupa. Nak gambarkan tentang mengenai bumi. Saat mana berlakunya kiamat, Allah Subhanahu Wa Taala akan jadikan di waktu itu bumi ini dalam keadaan berbeza-beza. Berperangai dalam keadaan yang macam-macam gaya. Bumi akan keluar, gunung-gunung akan berterbangan. Kemudian dalam keadaan yang menakutkan di saat demikian.
Itu booming. Booming. Dalam Al-Quran Karim, Allah Subhanahu Wa Taala cerita pula mengenai bagaimana gunung-gunung pula. Gunung-gunung saat mana berlaku kiamat. Padahal gunung ini dijadikan oleh Allah untuk pasak bumi. Bila adanya gunung, lalu di waktu itu bumi ini tak bergerak. Kerana apa dia? Gunung ini merupakan yang dinamakan dengan tempat yang utama untuk di saat mana berlakunya hari yang dinamakan dengan goncangan ini tercabut. Tercabut daripada bumi yang menyebabkan bumi ini tergoyang. Goyang terus. Bagaimana keadaan gunung saat berlakunya kiamat? Di dalam Al-Quran Karim, Allah cerita tentang mengenai bagaimana gunung yang berterbangan. Dalam keadaan tercabut gunung daripada bumi ini sendiri. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu Wa Taala sebut, wal arda ba'da dzalika dahaha. Ini contoh di antara contoh. Dan bumi itu, sesudah bumi itu dihamparkan, akhraja minha ma'aha wa mar'aha. Lalu Allah pancarkan daripada bumi ini mata air dan ditumbuhkan tumbuh-tumbuhan. Asal bumi ini. Wal jibala arsaha. Manakala gunung ini Allah jadikan dengan tujuan untuk meneguhkan bumi ini sendiri. Batu Islam dagang, jangan tarah bukit-bukit. Islam dagang, jangan kita buat pencemaran alam. Kenapa demikian? Kerana Allah Subhanahu Wa Taala susun untuk manusia. Mata'an lakum wa li'an'amikum. Allah jadikan semua itu dengan tujuan mata'an lakum. Tujuannya untuk menjadi perhiasan pada kamu. Kenikmatan untuk kamu. Wa li'an'amikum. Dan juga segala yang disebut dengan tumbuh-tumbuhan ataupun binatang-binatang ternakan kamu. Gunung itu menjadikan Allah Subhanahu Wa Taala suruh kita pandang pada gunung untuk tujuan kebesaran Allah. Ini termasuk Bukit Uhud. Kalau kita perhatikan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cerita, Bukit Uhud tu hadza jabalun yuhibbuna wa nuhibbu. Inilah bukit yang kita cintai pada dia, dia mencintai kita dan kita mencintai dia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cerita demikian. Tapi bila nak berlakunya yang disebut dengan kiamat, Allah sebut wa yas'alunaka 'anil jibal faqul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta. Dan mereka bertanya pada kamu tentang gunung-gunung. Maka katakanlah, Tuhanku akan menghancurkan di hari kiamat. Fayadharuha qa'an safsafa faqul yansifuha rabbi nasfa. Katakanlah Tuhan aku akan menghancurkan di hari kiamat. Sehancur-hancurnya. Lepas pada Allah hancur, fayadharuha qa'an safsafa. Dia akan menjadikan gunung-gunung itu menjadi sama datar sama sekali. Tidak ada sedikit pun kamu lihat padanya tempat yang rendah dan juga tempat yang tinggi. Allah Subhanahu Wa Taala cerita demikian. Bila berlaku je kiamat, maka tak ada lagi tempat yang tinggi ke tempat yang rendah, tak ada. Datar saja. Maknanya gunung fayadharuha qa'an safsafa. Allah ratakan saja. Bumi ini jadi rata je terus di waktu mana berlakunya kiamat. Dalam ayat yang lain Allah Subhanahu Wa Taala sebut, wa yawma nusayyirul jibal wa taral arda barizah. Allah mula cerita, dan ingatlah pada hari ketika mana berlakunya kiamat itu, kami jalankan gunung-gunung berteraburan di langit itu, gunung-gunung ni berterbangan. Saat mana berlakunya hari kiamat, wa taral arda barizah, dan kamu dapat melihat bumi itu menjadi datar saja. Sama je bumi. Manakala bukit-bukit yang pasak bumi ni, gunung-gunung yang pasak bumi ni, semua berterbangan. Allahu Akbar. Tak boleh nak dibayang kita lah. Hari kiamat dipanggil demikian. Nusayyirul jibal. Kami terbangkan gunung-gunung daripada kedudukan yang asal padanya. Allah gunakan demikian. Dalam ayat yang lain surah An-Nam, ayat yang ke-88, Allah cerita, wa taral jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marras sahab. Dan kamu lihat gunung-gunung itu, kamu sangka dia berada tetap di tempat dia. Padahal gunung-gunung itu berterbangan sebagai jalannya awan. Tamurrus sahab. Berterbangan tamurrus sahab. Gunung-gunung tu menjadi jalan-jalan kepada awan-awan yang melalui. Gunung pergi dulu, awan ikut belakang. Allahu Akbar.
Maksudnya, gunung-gunung yang kuat dan tetap di posisi dia akan berjalan dengan laju seperti mana lebih laju daripada awan. Awan yang bergerak tu, kita tengok awan yang bergerak di atas sekarang ni. Kalau kita tengok sekarang, dia bergerak di awan. Tapi waktu mana gunung berterbangan, lebih laju daripada awan-awan tu sendiri. Allahu Akbar. Awan tu ikut jalan gunung tu pula. Bergoncangnya di saat demikian. Dalam surah Al-Waqi'ah, ayat yang keempat dan yang kelima, Allah Subhanahu Wa Taala sebut, "Iza rujjatil ardu rajja, wa bustatil jibalu bassa." Apabila bumi digoncang segoncang-goncangnya, sedahsyat-dahsyatnya. Wa bustatil jibalu bassa. Dua gunung-gunung diluluhkan dalam keadaan wa bustatil jibalu bassa. Bumi ini akan cair, meluluh begitu. Bassa. Dalam keadaan yang bila dalam keadaan berlakunya hari kiamat, gunung-gunung tu tak ada lagi yang tegap-tegap. Yang hebat-hebat, Gunung Kinabalu ke, Gunung Tahan ke, Banjaran Titi Bangsa ke, apa saja gunung yang ada, waktu mana saat mana berlakunya kiamat ni, dia gugur. Gugur tu, tanah-tanah tu jadi rata. Wa bustatil jibalu bassa. Dalam keadaan yang jadi luluh, dalam keadaan seluluh-luluh ni. Rana yang kecil-kecil itu jadi rata. Jadi rata. Takutnya pada hari berlakunya hari kiamat. Kemudian dalam ayat yang lain Allah Subhanahu Wa Taala sebut, yauma takunus samaa'u kalmuhl wa takunul jibalu kal'ih. Pada hari ketika mana langit menjadi seperti luluhan perak. Langit-langit bila berlakunya hari kiamat tu, langit ni macam luluhan perak jatuh saja. Wa takunul jibalu kal'ih. Manakala gunung-gunung menjadi seperti bulu-bulu yang berterbangan. Allahu Akbar. Wa takunul jibalu kal'ih. Dalam keadaan yang gunung-gunung tu macam yang disebut dengan apa dia? Macam bulu-bulu yang berterbangan. Kita tengok bulu ayam tu kan. Bila dia disembelih tu, kemudian kita tabur ke atas. Tabur tu, angin datang tiup. Bila angin datang tiup, kita tengok berterabur. Belon-belon. Anak-anak kita yang main belon tu, bila dia tiup saja belon berterbangan. Belon-belon tersebut. Demikian juga yang disebut dengan gunung saat mana berlakunya hari kiamat, keadaan itulah yang berlaku. Dalam ayat yang lain, surah Al-Muzammil, Allah Subhanahu Wa Taala sebut, yauma tarjuful ardu wal jibalu wa kanatil jibalu kasiban mahila. Pada hari bumi dan gunung bergoncangan. Bumi bergoncang, gunung pun bergoncang. Bila dua-dua ni bergoncang, wa kanatil jibalu kasiban mahila. Jadilah gunung-gunung itu yang disebut dengan tumpukan-tumpukan pasir yang berterbangan. Bila gunung-gunung itu, bila berlaku keadaan yang disebut dengan hari kiamat ni sendiri, macam berterbangan. Tarjuful ardu wal jibal. Terbang dua-dua. Bumi pun terbang, langit pun berterbang. Yang disebut dengan gunung-gunung ni pun berterbangan. Bila berterbangan dua-dua ni, Allah Subhanahu Wa Taala sebut, wa izal jibalu nusifat. Dan apabila gunung-gunung telah dihancurkan menjadi debu-debu. Wa izal jibalu nusifat. Ketika mana bukit-bukau ataupun gunung-gunung ni nusifat. Di mana Allah Subhanahu Wa Taala hancurkan menjadi debu-debu. Kemudian dalam ayat yang lain Allah Subhanahu Wa Taala sebut, wa suyyiratil jibalu fakanat saraba. Dan diperjalankan gunung-gunung itu menjadi bagaikan fatamorgana saja. Fatamorgana saja berterbangan. Gunung-gunung. Tak ada dah saat yang disebut sebelum daripada ni megah. Ada setengah orang buat rumah di kawasan pergunungan. Letak kawasan yang cantik. Konon-kononnya kawasan ini indah dan sebagainya. Wa suyyiratil jibalu fakanat saraba. Di waktu mana berlakunya hari yang disebut dengan hari kiamat, berterbangan gunung-gunung ini. Saraba. Dalam keadaan hancur lebur, bagaikan fatamorgana saja di saat demikian. Demikian juga dalam surah Al-Qari'ah. Wa takunul jibalu kal'ihnil manfus. Allah Subhanahu Wa Taala sebut, dan gunung-gunung adalah seperti bulu-bulu yang dihambur-hamburkan, dilempar-lemparkan. Kita tengok saat mana berlakunya kiamat ni, macam kita ambil yang disebut dengan apa dia? Debu-debu ataupun kita ambil pasir-pasir ni, kita lempar naik ke atas. Kita tengok macam mana berterbangan. Allahu Akbar.
Yang ni gambaran Allah Subhanahu Wa Taala gambarkan. Demikian juga dalam ayat yang lain. Allah Subhanahu Wa Taala sebut wasuyiratil jibalu fakanat saraba, dan dijalankan gunung-gunung menjadi bagaikan fatamorgana. Wa takunul jibalu kal'ihnil manfush, dan gunung-gunung seperti bulu yang dihambur-hamburkan di saat mana berlakunya yang disebut dengan hari kiamat. Itu yang kedua, gunung. Bagaimana pula lautan di saat itu. Lalu diceritakan dalam Al-Quran Karim, saat berlakunya kiamat ini, yang disebut dengan lautan pula. Lautan, Allah tundukkan segala air-air dan kayu-kayu supaya kayu-kayu dan air-air ini menjadi bagaikan asalnya menjadikan manfaat untuk perjalanan hidup manusia. وَسَخَّرَ لَكُمُ الْفُلْكَ لِتَجْرِيَ فِي الْبَحْرِ بِأَمْرِهِ وَسَخَّرَ لَكُمُ الْأَنْهَارِ. Asalnya Allah jadikan, Allah tundukkan bahtera bagi kamu supaya kapal-kapal itu berlayar di lautan dengan kehendaknya. Dan dia telah menundukkan pula bagi kamu sungai-sungai itu untuk mengikuti arahan yang disebut dengan manusia itu. Asalnya lautan ke, sungai ke, maka boleh dilalui dengan kayu-kayu ini. Tapi bila berlakunya hari kiamat, bila berlakunya yang disebut dengan kiamat ini, lautan itu berubah. Lautan yang asalnya kita boleh jadikan tempat untuk kita cari rezeki. Lautan ini tempat kita berjalan untuk kita berlayar di antara satu negara ke satu negara, tiba-tiba berubah. Yang pertama, lautan itu menjadi api. Allahu Akbar. Berubah lautan ini menyala-nyala keluar api. Jadi macam yang disebut dengan minyak tanah. Minyak tanah tu, kalau kita tengok minyak tu kalau asalnya okey je. Tapi bila kita cucuh aja, minyak tersebut keluar api. Bila nak berlaku kiamat, Allah jadikan dalam keadaan air laut menjadi api. Dalam firman Allah Ta'ala, Allah cerita tentang mengenai di dalam tanah tu ada api. Di dasar lautan ini, bawah tu ada api. Ada api. Wattur wa kitabi mastur fi riqqin mansyur wal baitil ma'mur was saqfil marfu' wal bahril masjur. Allah cerita, demi bukit dan kitab yang ditulis pada lembaran yang terbuka. Dan demi Baitul Ma'mur dan atap yang ditinggikan pada langit itu. Dan laut yang di dalamnya, tanahnya ada api. Ini nak gambarkan Allah cerita. Dalam laut tu, bawah lagi tu ada api. Allah jadikan. Kemudian dalam Sunan Abu Daud disebut satu riwayat, la yarkabul bahr illa hajjun au mu'tamirun au ghazin fi sabilillah fa inna tahtal bahr naran wa tahtan nar bahrun. Disebut dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut, jangan melakukan perjalanan laut kecuali orang yang hendak berhaji ataupun umrah ataupun nak pergi perang. Kerana sesungguhnya di bawah laut itu ada api dan di bawah api ada laut. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cerita demikian. Ini sujirat yang disebut dengan api yang menyala-nyala. Ini gambaran. Firman Allah Ta'ala, wa idzal biharu sujirat. Ketika mana lautan itu mula dalam keadaan mula menyala-nyala. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Allah Subhanahu Wa Ta'ala cerita demikian. Macam mana keadaan bila laut itu mula menyala-nyala? Allah Subhanahu Wa Ta'ala mula gambarkan. Bila berlakunya dalam keadaan laut ini mula menyala-nyala keluar, meluap-luap. Wa idzal biharu fujirat, dan apabila laut mula menjadi meluap-luap saat mana berlakunya kiamat. Berlaku je kiamat, laut ini akan keluar api terus. Dalam ayat yang lain Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut dalam idzas samaa'u fatarat wa idzal kawakibu tasarat wa idzal biharu fujirat wa idzal quburu bu'sirat alimat nafsum ma qaddamat wa akharat. Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut ketika mana langit itu mula terbelah. Apabila langit mula wa idzas samaa'u fatarat, ketika mana langit dalam keadaan terbelah. Wa idzal kawakibun tasarat, ketika mana bintang-bintang mula jatuh berselerakkan. Wa idzal biharu fujirat, ketika mana lautan itu mula meluap-luap dengan api, keluarnya api. Dan apabila wa idzal qubur bu'sirat, ketika mana kubur-kubur itu mula dibongkarkan.
alimat nafsum ma qaddamat wa akharat. Maka manusia tahulah apa yang telah dikerjakan dan apa yang telah dilalaikan. Nak sebutnya gambaran keadaan bagaimana keadaan itu berlaku, di mana lautan itu mula meluap-luap. Wa idzal biharu fujirat, maka apabila diceritakan saja seluruh lautan, baik lautan tengah, lautan merah, lautan Atlantik, lautan Pasifik, lautan hitam, lautan Adriatik dan lain-lain, semuanya akan menyala dengan api sehingga menjadikan kobaran api yang sangat dahsyat, sebagaimana yang disebut dalam Al-Quran Karim itu, wa idzal biharu fujirat, ketika mana lautan ini mula dalam keadaan fujirat. Fujirat maknanya mula meluap-luap dengan api-api yang besar yang akan mencakupi seluruh kawasan-kawasan manusia yang lalu di saat itu. Kan ada kan orang sebut, dia kata, kalau berlakunya kiamat, kita naik kapal terbang. Naik kapal terbang. Kononnya mereka. Ni. Lalu kita jawab, bila kamu naik kapal terbang, langit pula. Langit pula. Mula berbicara di saat mana berlakunya hari kiamat ini. Langit mula berbicara dalam keadaan menggambarkan bagaimana saat manusia akan dilalui di saat itu. Firman Allah Ta'ala, وَالسَّمَاءِ ذَاتِ الْحُبُكِ, demi langit yang mempunyai jalan-jalan. Dalam ayat yang lain surah An-Naba ayat 12, وَبَنَيْنَا فَوْقَهُمْ سَبْعًا شِدَادًا, dan kami jadikan langit itu, kami bina di atas kamu 7 buah langit yang kukuh pada di kami. Asalnya kerja langit. وَالسَّمَاءِ ذَاتِ الْبُرُوجِ, demi langit yang mempunyai gugusan bintang-bintang. Allah jadikan langit. Tapi bila berlakunya kiamat, Allah cerita. Bagaimana saat langit? Di waktu mana berlakunya kiamat ini? Yang pertama, dalam surah At-Tur ayat yang ke-9. Yauma tamurus sama'u maura. Ketika mana saat langit benar-benar bergoncang. Yauma tamurus sama'u maura. Ketika mana langit mula bergoncang. Dalam ayat yang surah Ar-Rahman, Allah Subhanahu Wa Taala sebut, fa idzan syaqqatis sama'u fakanat wardatan kaddihan. Maka apabila langit telah terbelah dengan menjadikan merah mawar seperti mana kilapan minyak. Minyak bagaikan langit itu jadi merah. Merah pekat macam bunga mawar yang warna merah tersebut. Kaddihan, dan pula penuh dengan minyak. Gemerlik di saat mana nak berlakunya kiamat. Dalam ayat yang lain surah Al-Muzammil, Allah sebut, as-sama'u munfatirun bih kana wa'duhu maf'ula. Langit menjadi pecah belah pada hari itu adalah janji Allah pasti terlaksana. Allah Subhanahu Wa Taala cerita demikian. Demikian juga dalam ayat yang lain Allah Subhanahu Wa Taala sebut, wa idzas sama'u furijat, dan apabila langit telah mula dibelah oleh Allah. Dalam surah An-Naba Allah Subhanahu Wa Taala sebut, wa ja'alna naumakum subata, dan kami jadikan tidur kamu untuk kerehatan. Wa idzas sama'u kushitat, dan apabila langit mula dilenyapkan. Idzas sama'u fatarat, dan apabila langit mula terbelah. Idzas sama'u syaqqat wa azinat li rabbiha wa huqqat, apabila langit mula terbelah dan patuh kepada Rabbnya. Dan juga sudah semestinya langit itu mula patuh, mula tunduk pada perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Taala berfirman dalam ayat yang lain, walaqad khalaqnas samawati wal ard wa ma bainahuma fi sittati ayyam. Sesungguhnya kami telah ciptakan langit dan juga bumi dan apa yang terkandung padanya di antara keduanya dalam masa 6 hari. Wa ma massana min lughub, dan juga kami sedikit pun tidak ditimpa keletihan dalam melaksanakan penciptaan itu. Kemudian tiba-tiba Allah jadikan saat mana terbelahnya yang disebut dengan langit tersebut, mula-mula yauma tamurus sama'u maura, ketika mana langit mula terbelah dalam keadaan yang bergoncang segoncang-goncangnya. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu kata, dia bergerak dengan gerakan yang kencang. Manakala Mujahid pula sebut berputar-putar. Langit ini berpusing-pusing. Langit saat mana berlakunya kiamat ini. Kemudian dalam ayat yang lain Allah Ta'ala sebut, فَإِذَنْ شَقَّتِ السَّمَاءُ فَكَانَتْ وَرْدَةً كَدِّحَانٍ, dan ketika mana langit telah terbelah dan menjadi bagaikan mawar merah seperti kilapan minyak yang dalam keadaan gemerlip merah sungguh-sungguh saat mana berlakunya kiamat ini sendiri. Dalam ayat yang banyak cerita tentang mengenai
yang disebut dengan hari kiamat ini sendiri. Dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala sebut, fa kaifa tattaquna in kafartum yawman taj'alul wildana shiba as-samaa'u munfatirun bih kana wa'duhu maf'ula. Bagaimana kamu dapat melihara diri kamu jika kamu tetap kafir kepada hari menjadikan anak-anak beruban? Allah Subhanahu wa taala sebut, fa kaifa tattaquna in kafartum yawman taj'alul wildana shiba. Hari di mana budak-budak beruban. Budak-budak jadi beruban. Hari kiamat tersebut. As-sama' munfatirun bih. Ketika mana langit-langit menjadi pecah. Belah kerana janji Allah. Kana wa'duhu maf'ula. Di mana janji Allah Subhanahu wa taala itu tetap akan berlaku kepada manusia ini sendiri. Dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala sebut, fa idzan nujumu tumisat wa idzas sama'u furijat. Ketika mana bintang-bintang telah dihapuskan dan apabila langit-langit mula terbelah di saat demikian. Dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala sebut, yauma yunfakhu fis-sur fatatuna afwaja wa futihatis samaa'u fakanat abwaba. Iaitu orang-orang pada itu ditiup sangkakala, lalu kamu sekalian datang berbondong-bondong. Fatatuna afwaja wa futihatis samaa'u fakanat abwaba. Ketika mana langit dibuka, maka terdapat berapa pintu yang terdapat dalam keadaan sedemikian rupa. Kemudian, ni semua gambaran-gambaran yang menunjukkan pada kitanya saat mana berlakunya kiamat, Allah jadikan langit ni mula berguguran, jatuh berguguran. Demikian juga dalam surah At-Takwir ayat yang ke-11. Allah Subhanahu wa taala sebut, wa idzas samaa'u kushitat. Ketika mana langit mula dilenyapkan, ghaib, hilang. Langit itu hilang. Kushitat dilenyapkan dengan bagaikan kita congkel atap. Kita buang atap, tak ada atap. Kita tengok kosong, tak ada apa-apa ke atas itu. Dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala sebut, wa idzas samaa'u fatarat. Ketika mana langit mula terbelah. Langit-langit mula terbelah. Ini keadaan berlaku demikian. Dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala sebut, idzas samaa'u syaqqat wa adzinat li rabbiha wa huqqat. Ketika mana langit mula terbelah dan mula patuh pada perintah Allah Subhanahu wa taala. Wa adzinat li rabbiha wa huqqat. Dan sudah semestinya langit itu akan ikut segala yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala. Para penonton dan sahabat-sahabat sekalian, kita gambarkan suasana yang disebut dengan hari kiamat. Alam ini mula bercakap dan bagi tahu untuk menutup alam ini, dan inilah suasana yang disebut dengan suasana yang berlakunya hari kiamat. Dan hari yang Allah Subhanahu wa taala akan panggil kita semua. Dan kita mula dihadapkan di hadapan Allah. Kita sekadar sebut beberapa ayat-ayat ataupun gambaran-gambaran daripada Al-Quran yang cerita tentang saat mana berlakunya hari kiamat, bumi ini tak jadi rata lagi. Bumi ini tak jadi sama lagi keadaan sekarang ini. Di mana bumi ini akan mula tergoncang. Manakala langit pula mula terbelah, jatuh satu-satu langit ini sendiri. Manakala gunung-gunung berterbangan. Lautan pula bergelombang dengan gelombang api-api yang besar. Di saat mana manusia berada di saat itu, maka mati bergelimpangan manusia dengan hari yang ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita selamatlah daripada suasana itu dan Allah jadikan kita di kalangan orang-orang yang kita terjauh daripada yang disebut dengan azab api neraka Allah, dan kita akan selamat bangkit di akhirat nanti dengan suasana yang paling soleh dalam kehidupan kita ini sendiri. Madailah dalam perbincangan kita pada kali ini dalam membicarakan tentang suasana kiamat ini, dan marilah sama-sama kita ambil manfaat di saat dalam bulan-bulan sebegini, dalam masa-masa sebegini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala rahmati dan Allah berkati kita semua insya-Allah. Aku qouli hadza astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasul amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakuna minal khasirin. Rabbana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.